Raja Arab Saudi sumbang 10 tan kurma. JAKIM lancar aplikasi pertama di dunia untuk semak status halal produk dan perkhidmatan. Kastam Kedah rampas hampir 200 kilogram dadah pelbagai jenis. Salam satu Malaysia, 5 Jumaat, 26 Mei. Anda bersama saya, Larendra Fiona Berbaikan. Saudara, seperti biasa, lintas langsung negeri-negeri ke Sarawak bersama Nur Jauna Abdullah, diikuti Melaka bersama rakan penyampai Nur Amalina Abdul Halim. Seterusnya, lintas langsung akan ke Sabah bersama Nur Hazima Radik dan akhir sekali ke RTM Perak bersama Nur Ain Abu Bakar. Setia bersama N5. Perdana Menteri Datuk Seri Mohd Najib Tun Razak hari ini menyempurnakan majlis pengagihan kurma sebanyak 10 tan yang disumbangkan Raja Arab Saudi, Raja Salman Abdul Aziz Al Saud. Kurma itu disampaikan melalui Duta Arab Saudi ke Malaysia, Mahmud Hussein Khotan, yang mewakili penjaga dua tanah suci yang berlangsung di Dewan Jamuan Masjid Putra Putrajaya. Buat julung kalinya tahun ini, Kedutaan Arab Saudi menyumbangkan sejumlah 574 kotak kurma dengan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur menerima sebanyak 430 kotak kurma, manakala wilayah Persekutuan Putrajaya menerima 144 kotak untuk diagihkan kepada semua masjid dan surau. Pengagihan kurma itu melibatkan 70 masjid dan 110 surau jumaat di Kuala Lumpur serta 2 masjid dan 14 surau jumaat di Putrajaya. Malah, pihak Kedutaan Arab Saudi juga turut sudi menyampaikan cendermata kepada para tetamu, iaitu 300 naskah Al-Quran dan 300 pek kurma. Selain itu, sebanyak 4,000 pek kecil kurma turut diagihkan kepada jemaah yang menunaikan solat Jumaat di Masjid Putra. Dalam majlis sama, Perdana Menteri turut menyempurnakan pelancaran Ihya Ramadan peringkat kebangsaan yang bertujuan memberi kefahaman kepada masyarakat mengenai ibadah puasa. Turut hadir pada majlis itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Jamikir Baharum dan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Arnan Tengku Mansur. Kastam Kedah melakukan rampasan terbesar di negeri itu apabila menemui dadah jenis heroin seberat 154 kilogram metamfetamin seberat 38 kilogram dan dadah jenis ketamin seberat 6 kilogram. Rampasan dibuat hasil penahanan seorang lelaki warga tempatan berusia 26 tahun pada 23 Mei lalu. Timbalan Ketua Pengarah Kastam Datuk Zulkifli Yahya berkata suspek ditahan bersama kenderaannya yang cuba menyeludup masuk dadah ke negara ini melalui Kompleks Imigresen Kastam dan Kuarantin CIQ Bukit Kayu Hitam. Pemeriksaan mendapati kesemua dadah disorok dalam bahagian dalam bot kereta yang telah diubah suai. Hasil siasatan lanjut yang kita buat ke atas lelaki yang ditahan, satu lagi tangkapan ke atas seorang lelaki warga negara Malaysia berusia lebih kurang 36 tahun telah dibuat di Alustar dipercayai sindiket yang sama. Kedua-dua mereka telah direman sehingga 5 Jun 2017 dan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan jika sabit kesalahan boleh membawa hukuman gantung sampai mati. Datuk Zulkifli berkata ujian air kencing yang dijalankan kedua-dua suspek positif dadah. Satu sindiket penipuan Macau Scam berjaya ditumpaskan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Selangor semalam. Dalam serbuan di Subang Jaya, seramai 14 lelaki dan 5 wanita warga negara China ditahan. Ketua JSJK Selangor ACP Wan Rukman Wan Hassan berkata,
Sindiket terbabit beroperasi di sebuah banglo tiga tingkat di Taman Subang Mewah USJ1 Subang Jaya sejak 2016. Dalam serbuan itu, pelbagai peralatan dirampas termasuk sebuah kereta. Modus operandi sindiket tersebut adalah membuat panggilan ke mana-mana individu secara rambang dan memperkenal diri sebagai pegawai bank atau agensi kerajaan dan badan berkanun. Sindiket ini dia akan mengatakan bahawa akaun mangsa itu terlibat dalam kes-kes jenayah, sebagai contoh ya, terlibat dalam kes-kes jenayah dan yang mana akaun tersebut akan dibekukan. Kesemua suspek direman 4 hari sehingga 28 Mei ini. Kes disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara 10 tahun, sebatan dan juga denda. Dalam pada itu, orang ramai dinasihatkan agar tidak mudah percaya dengan sebarang panggilan telefon yang meminta mereka membuat pemindahan wang. Sebaliknya, perlu membuat semakan dengan bank atau agensi lain terlebih dahulu. Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM bersedia berada di barisan hadapan sekiranya negara menghadapi sebarang ancaman. Ikuti laporan yang disediakan Hana Adli Nasution Ahmad. Menurut Panglima TUDM, Datuk Seri Afendi Buang, pasukannya sentiasa dalam keadaan bersiap siaga untuk menangani ancaman musuh. Aset-aset kita yang ada di sini ni, yang sentiasa bersedia untuk melakukan segala operasi-operasi yang akan diberikan kepada kita. Yang kedua adalah untuk menunjukkan kecekapan dan juga kesediaan kita punya juruterbang yang akan melakukan misi-misi tersebut. Dalam pada itu, lanskap keselamatan di kawasan perairan laut China Selatan kini juga sentiasa berubah. Justru TUDM akan memastikan keadaan serantau sentiasa dipantau. Juruterbang, kami akan sentiasa alert. Okay, sekiranya ada ancaman, kami ada air defense radar yang akan memberitahu kami untuk pergi. Untuk pergi intercept kapal yang cuba menceroboh negara kita. Dari segi TUDM, kita sentiasa menambahkan kita punya aset dari segi penambahan aset pesawat di mana dia diperlukan untuk menangani dan untuk memperkasakan kedaulatan negara kita. Mereka ditemui dalam sidang media program TUDM bersama media di Labuan. Seramai 50 pengamal media dibawa menaiki pesawat Airbus A400M dari Pangkalan Udara Subang ke Labuan. Pesawat A400M merupakan pesawat pertahanan yang berupaya melaksanakan misi merangkumi penugasan pemindahan perubatan, pengisian bahan bakar di udara, penghantaran udara seperti penerjun dan logistik serta operasi bantuan bencana kemanusiaan. Kini TUDM mempunyai 4 buah pesawat jenis berkenaan yang dikendalikan oleh Skuadron 22 TUDM yang telah menjalani kursus asas mereka di Pusat Latihan Antarabangsa Sivil. Mempunyai teknologi yang canggih dan berkeupayaan mengangkut kapasiti kargo yang lebih besar, pesawat A400M milik Tentera Udara Diraja Malaysia ini akan memperkasakan lagi benteng pertahanan udara negara. Hana Adli Nasution Ahmad dan juru kamera Abdul Rahman untuk RTM. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM sedia membantu Jabatan Taman Laut Malaysia JLTM daripada segi bantuan awal perubatan dan khidmat kecemasan di laut ketika tugas rondaan oleh JLTM. Ketua Pesuruhjaya APM Dato' Azmi Yahya berkata pihaknya akan bekerjasama dengan penguatkuasa JLTM melakukan rondaan bagi peran negara terus terjaga dan terpelihara. Tambah beliau, khidmat sukarelawan itu dijangka diperluas ke negeri-negeri lain pada masa hadapan. Bagi membantu dia meronda-meronda, ada kegiatan aktiviti sekarang, orang curi koral lah, orang curi apa, roasting, memusnahkan koral, buat aktiviti-aktiviti koral. Because koral ni, we need to protect. Beliau ditemui selepas pelancaran pasukan tindakan kecemasan pertahanan awam di Hotel Equatorial Georgetown, Pulau Pinang. Hotel berkenaan, hotel pertama di negeri itu mempunyai pasukan CDERT.
Dialog TN50 melangkah ke fasa kedua dengan pelancaran kumpulan masa depan TN50 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini. Kumpulan tersebut bertanggungjawab menganalisa dan memperhalusi aspirasi belia negara bagi tempoh 30 tahun lagi. Laporan wartawan Mohan Chinasami di Bukit Kiara, Ibu Negara. Baik, terima kasih Fiona di studio. Sebentar tadi Yang Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Mohd Najib Tun Razak dan Menteri Belia dan Sukan Yang Berhormat Khairil Jamaluddin telah pun merasmikan Kumpulan Masa Depan Transformasi Nasional 2050 atau lebih dikenali sebagai TN50 yang diwakili oleh golongan belia yang telah berdaftar di bawah Kementerian Belia dan Sukan. Transformasi Nasional 2050 atau TN50 adalah idea Datuk Seri Mohd Najib Tun Razak untuk usaha membentuk masa depan Malaysia untuk tempoh tahun 2020 sehingga tahun 2050. Dan di bawah transformasi tersebut, Kumpulan Masa Depan TN50 merupakan satu lagi inisiatif di mana golongan belia dan pakar subjek terpilih berganding bahu dalam menyumbang kepada pembentukan intipati TN50 yang bakal menjadi visi negara pada tahun 2050. Jadi bagi mendapatkan reaksi ataupun bagi mendapatkan pendapat daripada ahli Kumpulan Masa Depan TN50, saya bersama dengan salah seorang ahli iaitu Brown Palare. Terima kasih Brown kerana sudi bersama kami pada hari ini. Jadi bagaimana Brown dapat idea untuk menyertai kumpulan ini? Saya sebenarnya dijemput daripada pihak pejabat YBKJ untuk ni kira macam National Service sebenarnya. Tapi it's a much welcome National Service bagi kita rasa kita dapat bersama-sama membantu mencorakkan masa depan generasi akan datang, masa depan negara. Dan ini sesuatu yang bagi saya sangat proud lah terlibat bersama. Jadi Bon, melihat kerjaya Bon sebagai seorang pelakon, jadi bagaimana Bon boleh mengagih-agihkan masa untuk terlibat dalam kumpulan ini? Dari sudut masa memang problem lah. Tapi macam saya cakap kan, ini adalah National Service yang semua orang pun ada masa dengan kerja masing-masing dan semua orang bersatu hati meluangkan masa bersama-sama mencorakkan melalui pelbagai mesyuarat. Dan hari ini adalah sesi yang kedua. Dan masa tu saya rasa kalau kita cakap kita busy, pihak pemimpin lebih busy daripada kita kot. Jadi kita okey lah. Baik Brown, jadi pada pendapat Brown, apakah yang perlu dilakukan bagi meningkatkan apa boleh dikatakan menegakkan pembangunan golongan belia ni, terutama dalam TN50 ni? Saya rasa sekarang kita lebih memandang solution dan juga ke arah penambahbaikan apa yang berlaku sekarang dan juga melihat 30 tahun akan datang, terutamanya tahun 2050, apa yang kita hendak capai. Tapi sebenarnya apa yang lebih penting yang kita cuba dapatkan adalah untuk melahirkan satu ekosistem yang kondusif untuk menjana modal insan yang kita nak pada ketika itu. Kita cuba anticipate masalah yang bakal hadapi. Jadi apa yang kita lebih gerakkan ataupun usahakan adalah mencari ekosistem ataupun environment macam mana yang kita mahu lahirkan untuk generasi yang akan datang supaya diorang boleh menjadi warga Malaysia yang berdaya saing yang ke arah kecemerlangan. Baik, terima kasih Brown. Itu merupakan idea yang cukup baik daripada jiwa seorang seniman. Baik, Kumpulan Masa Depan TN50 juga akan mengupas dan membahaskan aspirasi belia yang diperolehi daripada dialog TN50 secara lebih mendalam, berinteraksi dengan orang lain dan mencadangkan hala tuju masa depan negara. Dan yang di bawah kumpulan ini terdapat 5 kategori yang akan dibahaskan, iaitu ekonomi dan pekerjaan, kehidupan dan kesejahteraan, tadbir urus, masyarakat dan gaya hidup. Jadi sekian saja laporan yang saya dapat kongsikan bersama anda daripada Bukit Kiara. Kita kembali bersama Fiona di studio. Silakan Fiona. Antara berita utama dari Sarawak, pembinaan lebuh raya Pan Borneo bukan penyebab pencemaran air di Tatau Bintulu. Baik, untuk laporan, kita terus saja bersama rakan penyampai Nur Jauna Abdullah di Kuching. Silakan. Terima kasih Fiona di Angkasa Puri dan salam satu Malaysia. Kes bekalan air kotor yang berlaku di Tatau baru-baru ini tiada kaitan dengan projek pembinaan lebuh raya Pan Borneo. Residen bahagian Bintulu Muhammad Yaakob Kari menjelaskan pembinaan lebuh raya itu dirancang dan dilaksanakan mengikut prosedur teratur justru mustahil memberi impak negatif kepada bekalan air di bandar minyak berkenaan.
Tegasnya, kualiti bekalan air bersih di Bintulu masih terjamin dan tidak terjejas akibat pembinaan lebuh raya Penbonio. Malah setakat ini pihaknya belum lagi menerima sebarang aduan mengenai masalah bekalan air kotor ke rumah penduduk selain memaklumkan tahap penapisan bekalan air sentiasa dipantau. Muhammad Yaakob yang dihubungi pemberita RTM diminta mengulas mengenai isu kualiti bekalan air menjelang sambutan Ramadan. Beliau turut mendedahkan kerajaan buat masa ini sedang menaik taraf beberapa sektor grid pipe yang telah uzur di sekitar Bintulu. Ada antara pipe saluran itu berusia lebih 10 tahun dan harus diganti. Katanya sekira berlaku sebarang gangguan air di bandar itu, ia adalah proses biasa bagi sebuah kawasan yang sedang mengalami pembangunan rancak seperti Bintulu. Polis Kuching berjaya menumpaskan 7 kumpulan sindiket jenayah di sekitar Kuching sejak Januari lepas. Ketua Polis Daerah Kuching SCP Abang Ahmad Abang Julai memberitahu, kumpulan tersebut giat melakukan pelbagai kegiatan jenayah seperti samun atau rompak, pecah rumah dan curi, kecurian kabel, kereta dan motosikal. Beliau berkata 6 daripada 7 kumpulan sindiket terbabit telah diambil tindakan di bawah Akta Pencegahan Jenayah 2014. Mereka, kita telah mengambil tindakan terhadap pokar terhadap mereka lah, supaya sebagai satu pengajaran untuk mengalihkan mereka daripada daerah Kuching ini untuk menerimakan menerimakan hukuman-hukuman yang setimpal daripada kelakuan mereka. Manakala sebuah kumpulan lagi sedang dalam proses untuk diambil tindakan. Katanya kejayaan menumpaskan kumpulan sindiket terbabit telah berjaya mengurangkan kadar jenayah serta membawa kepada penyelesaian kes jenayah yang telah dilaporkan. Mengenai usaha memerangi jenayah narkotik pula, beliau memberitahu pasukan itu telah merampas pelbagai jenis dadah yang dianggarkan bernilai RM1.137 juta sepanjang Januari hingga semalam. ACP Abang Ahmad bercakap kepada pemberita selepas merasmikan Perhimpunan Bulanan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kuching di Jalan Simpang 3 Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, beliau memberitahu usaha meningkatkan integriti warga IPD Kuching merupakan salah satu agenda penting IPD itu tahun ini. Ini berikutan beberapa kes berkaitan integriti melibatkan anggota dan pegawai IPD Kuching baru-baru ini. Sehubungan itu, beliau menyeru semua warga IPD untuk sentiasa meningkatkan integriti dan menggandakan produktiviti serta berpegang kepada prinsip memberi hikmat tanpa rasuah. Dalam perkembangan lain, mengulas mengenai kes bunuh melibatkan seorang lelaki di Jalan Abang Abdul Rahim Kuching pada Isnin lepas, SCP Abang Ahmad berkata kes tersebut telah berjaya diselesaikan dengan tertangkapnya 7 individu termasuk seorang suspek utama. Atas usaha kita yang gigih, kita telah dapat menyelesaikan kes ini dalam masa yang singkat. Dengan tertangkapnya 7 suspek dan juga suspek utama dia. So kita percaya dan daripada apa yang diperolehi, kita selesaikan kes ini lebih kurang daripada 48 jam. Selain itu, barang bukti utama iaitu kerambit yang dipercayai digunakan oleh suspek sehingga menyebabkan kematian mangsa juga telah ditemui. Beliau berkata kesemua suspek ini sedang ditahan reman selama 7 hari sehingga Selasa depan. Dalam kejadian sekitar 3-5 minit pagi Isnin lepas, mangsa Syamsul Hibni, 41 tahun, dari Bandar Baru Semarang ditemui mati di jalan tersebut dengan kesan kecederaan di kepala dan badan selepas terlibat dalam pergaduhan di sebuah pusat karaoke berdekatan. Peranan media dalam menyebarluas sesuatu berita, isu maupun kejadian akan terus kekal relevan seiring dengan perkembangan teknologi masa kini. Walau bagaimanapun, berita yang dilaporkan haruslah berasas dan tepat. Justru Menteri Perdagangan Antarabangsa dan E-Perdagangan Datuk Seri Wan Sungkoh mahu pengamal media melaksanakan tugas mereka secara profesional dan tidak pilih kasih. Katanya, berita atau isu hendaklah dilaporkan secara harmoni agar tidak menimbulkan sensitiviti kepada masyarakat. Pengamal media jelasnya secara tidak langsung bertanggungjawab dalam membantu membangunkan minda masyarakat ke arah yang positif melalui penulisan artikel atau laporan mereka.
Dato' Sri Wong yang juga Menteri Kewangan kedua menyatakan demikian pada Majlis Angkat Sumpah Ahli Jawatankuasa Persatuan Wartawan Sibu, SJA dan Majlis Pragawai di Sibu. Pada majlis itu, beliau mengumumkan geran sebanyak RM10,000 kepada SJA untuk melaksanakan aktiviti. Keperluan pendidikan abad ke-21 yang semakin mencabar memerlukan guru untuk melengkapkan diri dengan ilmu pengetahuan, kemahiran terkini dan teknik pengajaran dan pembelajaran yang relevan. Ini sejajar dengan seruan kerajaan untuk membina negara bangsa ke arah melahirkan modal insan cemerlang sebagai pewaris kepimpinan masa hadapan. Menurut Ahli Parlimen Limbang Hasbi Habibullah, pendidikan hari ini dipenuhi dengan pelbagai cabaran termasuklah guru berhadapan dengan pemikiran dan kebolehan murid yang jauh berbeza dengan murid suatu ketika dulu. Malah kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi khasnya teknologi maklumat dan komunikasi yang kian pesat membangun turut mempengaruhi bidang pendidikan. Justru katanya kejayaan pelaksanaan autonomi dan globalisasi pendidikan hanya mungkin dapat dicapai dengan memanfaatkan teknologi maklumat dan komunikasi dalam proses pendidikan. Hasbi memberitahu demikian pada majlis perasmian sambutan Hari Guru Peringkat Daerah Limbang di Dewan Suara Limbang. Pada majlis ini menyaksikan Ghani Matusin dinobatkan sebagai tokoh guru daerah Limbang bagi tahun 2017. Turut diadakan penyampaian CJ dan anugerah berbagai kategori antaranya anugerah guru contoh core curriculum, guru contoh pendidikan khas dan anugerah pengurusan PIBG terbilang. Ketua Polis Daerah Miri SCP Ku Leng Huat hari ini secara rasmi menyerahkan tugas kepada penggantinya SCP Lim Meng Siah kerana bersara wajib esok. Majlis serah tugas tersebut disaksikan oleh Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak DCP Dato' Abdul Aziz Yusuf di Ibu Pejabat Polis Daerah Miri. Ditemui pemberita selepas majlis itu, DCP Dato' Abdul Aziz yakin KPD baharu mampu menggalas tugas dengan baik khasnya dalam menangani isu jenayah di Miri. Miri has got its own challenges in the policing issues. So because Miri ialah bandaraya yang kedua ya selepas Kuching, sudah tentulah kita terdapat banyak ya isu-isu yang perlu di address oleh polis ya di sini. Manakala SCP Lim memberitahu beliau akan mengkaji permasalahan dan isu jenayah yang terdapat di Miri bagi merangka strategi dalam usaha memantapkan tugasan kepolisan di bandaraya itu. Penugasan di Malaysia Timur ni, khusus Sarawak ni, merupakan kali pertama saya datang ke sini. Dan penugasan saya sebelum ni, semuanya di dalam cawangan JSJ lah. Ini merupakan satu cabaran baru pada saya. Diberi tanggungjawab sebagai ini leader lah, leader, pemimpin dalam pasukan, dalam daerah Miri ni. SCP Lim, 54 tahun, sebelum ini bertugas sebagai penolong pengarah risikan pasukan petugas khas jenayah terancang, Staff Hawk, Skuad Taktikal Khas 1, Jabatan Siasatan Jenayah, Bukit Aman. Sementara itu, SCP Ku yang telah berkhidmat selama 38 tahun dalam PDRM berterima kasih kepada semua pihak yang telah bekerjasama membantu dalam aspek pencegahan jenayah di Miri dan berharap hubungan polis dan masyarakat dapat dipereratkan lagi. Terdahulu dalam acara pebarisan sempena persaraan beliau, SCP Ku memberitahu berbagai kejayaan telah dicapai oleh Polis Miri termasuk penurunan 3% kes jenayah setakat semalam. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Berita seterusnya kembali kepada Fiona di Angkasa Puri. Baik, Jana, terima kasih untuk perkongsian dari Kuching itu tadi. Pelbagai program mengisi kalender bulan Ramadan Al-Mubarak di Melaka, Bandaraya Warisan Dunia. Kita terus saja bersama rakan penyampai Nur Amalina Abdul Halim. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Studio 3 Angkasa Puri. Lebih 1,000 program takarub dianjurkan kerajaan negeri melalui Majlis Agama Islam Melaka MAIM, Jabatan Agama Islam Melaka JAIM dan Jabatan Hal Ehwal Khas Jasa sepanjang Ramadan ini. Ketua Menteri Dato' Sri Idris Sarong berkata,
Program berbentuk keagamaan itu diadakan bertujuan untuk memakmurkan bulan Ramadan dengan aktiviti dan amalan yang boleh mendekatkan diri dengan Allah SWT. Antara pengisian program termasuklah Sinar Duha, Qiyam Mulai Perdana, Ramadan di Hatiku, Street Dakwah, Iftar Ramadan, Sahuria serta Agihan Bubur Lambuk. Jadi 1,000 takarub ini adalah angka paling kecil. Dan kalau ada permohonan, tuntutan, kita boleh tambah lagi insya Allah, yang melibatkan lebih daripada 300 penceramah yang terdiri daripada guru-guru agama yang mengajar di sekolah-sekolah menengah, sekolah-sekolah kerajaan dan sebagainya, dan juga tuan-tuan guru kita yang ingin menyumbang tenaga dan bakti mereka. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran program Takarub Ramadan Peringkat Negeri Melaka 2017 di Masjid Al-Amin, Batang 3, Bukit Rambai. Mengulas lanjut program berkenaan turut melibatkan pembabitan pelbagai agensi, jabatan, wakil industri dan institut pengajian tinggi. Seramai 150 pelajar Taman Bimbingan Kanak-Kanak Tabika Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas di Melaka menyertai program Kemas Berselawat yang diadakan secara serentak di seluruh negara. Program bertujuan memupuk rasa kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak dari bangku sekolah lagi. Pengarah Kemajuan Masyarakat Kemas Negeri, Abdul Rahim Omar Baki berkata, program yang julung kalinya diadakan merupakan salah satu daripada pengisian modul penghayatan pendidikan Islam PPI yang diperkenalkan tahun lalu. Jadi ini transformasi yang kita laksanakan, bahawa kita pun sebenarnya boleh melaksanakan penghayatan Islam di Tabika. Dan insyaAllah ini yang kita tunjulkan hari ini, program berselawat. Dan insyaAllah pada masa akan datang, lebih banyak lagi program-program bercirikan keagamaan kita akan masukkan dalam silibus untuk Tabika-Tabika. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas perasmian program Kemas Berselawat Peringkat Negeri Melaka yang disempurnakan oleh Esko Kerajaan Negeri, Datuk Seri Abdul Ghaffar Atan di Selandar. Sementara itu, ibu bapa ditemui menyokong penganjuran program tersebut dalam membentuk sasia anak-anak. Program ni memang baguslah, sebabnya kita dah latih anak-anak kita dari kecil lagi supaya cintakan Nabi, cintakan Rasul, supaya majlis ini akan diteruskan lagi pada masa hadapan. Dan saya harap juga ibu bapa pun kena bagi sokongan lah pada majlis-majlis yang seumpama macam ni. Program seumpama ini kalau boleh diadakan sekali lah, maksudnya diteruskan. Macam saya tengok pada anak saya sendiri pun, perkembangan ni balik rumah dah berselawat, tak macam dulu lah. Tak adalah ABC, ABC 1, 2, 3 je kan. Jadi kalau dari situ kita, apabila dia berselawat, kita pun kat rumah pun follow lah, ikut. Sangat-sangat memberi impak pada anak kerana kita telah menerapkan semangat cintakan Nabi SAW. Sebab sebelum ni parent ataupun ibu bapa beranggapan Tabika Kemas ni hanya kita mengajar nyanyi saja. Tapi sebenarnya mereka tidak tahu Tabika Kemas telah diterapkan dengan program berselawat. Sehingga kini Negeri Melaka mempunyai 327 buah tabika yang menempatkan lebih 6,000 orang pelajar. Bagi mengimarakan masjid dan surau sepanjang Ramadan ini, Surau Muhammad Al-Waliyah Pulau Gadol menganjurkan kem solat kepada remaja di bawah 15 tahun dan kanak-kanak seawal 4 tahun. Pengerusinya, Hamzah Ahmad berkata kem solat itu diadakan sejak 4 tahun lalu dan sambutannya tidak pernah mengecewakan. Malah berhasil apabila saf-saf solat terawih sentiasa penuh sehingga ke akhir Ramadan. Setakat ini lebih 70 peserta telah mendaftar dan pihak surau akan menghadiahkan RM10 sehari sebagai ganjaran peserta menunaikan solat tarawih dan menyertai kelas fardu ain. Jelas Hamzah berdekatan itu sebagai dorongan kepada belia agar memanfaatkan masa dengan aktiviti berfaedah, mendalami ilmu agama sekaligus membantu peserta mengumpul duit raya. Tujuan ni kita ambil budak-budak kampung ni agar dia menarik perhatian dia bila datang ke surau, bagi kita melatih yang generasi-generasi baru ni agar dia lebih berminat datang ke surau. Yang mana inilah anjuran JKK bersama Jawatankuasa Surau Muhammad Al-Waliyah, yang mana bagi kita untuk biar kanak-kanak yang ada ni dia bersama-sama yang orang kita dewasa untuk sama-sama untuk bertarawih. Yang sementara itu, peserta yang ditemui teruja dengan program kem solat yang dinantikan saban tahun itu. Saya berasa seronok kerana dapat solat berjemaah dengan
kawan-kawan. Lepas tu saya solat terawih dengan kawan-kawan. Ada kelas fardu ain, dan kalau saya salah perbetulkan ayat. Bacaan surah-surah. Berbagi bacaan. Seronok lah. Apa yang adik akan gunakan dengan ayat? Simpan untuk belajar. Setakat ini sahaja perkembangan dari Melaka Bandaraya Warisan Dunia. Kita kembali semula ke Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Baik, terima kasih Amalina. Penyebaran berita palsu mengenai status halal di media sosial terus meningkat. Bagi menanganinya, kerajaan melalui JAKIM melancarkan aplikasi Kenali Verify Halal yang boleh dimuat turun dalam telefon pintar. Wartawan Nazaruddin Abu Zamil ada butirannya. Verify Halal merupakan aplikasi pertama diwujudkan dalam dunia bagi menyemak status halal untuk sesuatu produk atau perkhidmatan, dan ini merupakan projek usahasama kerajaan, JAKIM dan juga syarikat swasta. Ia telah dibangunkan oleh Serunai Commerce dengan agensi penyimpanan produk dan jenama Halal Global serta Global Halal Data Pool. Pengarah bahagian Hub Halal JAKIM, Datuk Dr. Sirajuddin Suhaimi berkata, sudah tiba masanya bagi peniaga dan pengguna menyemak status halal produk dengan serta-merta. Kalau ditanya berkaitan dengan maklumat ataupun database, yang digunakan adalah database yang sama yang ada di JAKIM ataupun yang ada dalam sijil pengesahan halal Malaysia. Artinya maklumat ini dia akan update, orang kata real time. Mana yang baru dapat, terus masuk. Mana yang telah expired, terus tak ada dalam database tersebut. Di Malaysia, konsep dan rasional halal bukan sahaja dari kepatuhan semata-mata kepada garis panduan agama Islam, malah JAKIM melihatnya sebagai standard utama yang menjamin integriti dan keselamatan produk atau perkhidmatan. Aplikasi ini tentunya membantu pengguna kerana selain status halal dapat disahkan serta-merta, ia juga memberi maklumat tentang produk, jenama, syarikat dan negara pengeluar. Ini verify halal, the apps dia, tapi the global halal data pool itself adalah pencapaian Malaysia yang sangat alhamdulillah lah. Sebab untuk pertama kali ni Malaysia sendiri buat the global halal data pool using the GS1 standard, dan kita telah diiktirafkan oleh GS1 globally. Setakat ini, lebih 36 buah negara telah memberikan kerjasama dalam program aplikasi terbaru ini, terutama melibatkan negara bukan Islam seperti China dan negara-negara Eropah. Ketika ini, program dalam aplikasi ini menggunakan bahasa Inggeris, namun untuk tempoh 6 bulan akan datang, pelbagai bahasa akan diwujudkan termasuklah bahasa Malaysia. Pengguna boleh menggunakan aplikasi ini 24 jam sehari dan ia akan dikemaskini setiap masa bagi menjamin fungsinya berjalan dengan lancar. Dunia sekarang adalah dunia tanpa sempadan. Maklumat hanya di hujung jari. Aplikasi Verify Halal yang dibangunkan di Malaysia ini bukan sahaja digunakan di dalam negara tetapi juga boleh digunakan di seluruh dunia. Mudah dan senang untuk dimuat turun dalam telefon pintar anda. Justru periksa dan pastikan dahulu maklumat sebelum menyebarkan sesuatu keraguan mengenai halal ke laman sosial. Nazaruddin Abu Zamil, pastinya untuk RTM. Permodalan Nasional Berhad PNB menyerahkan pembayaran zakat perniagaan bagi tahun 2013 hingga 2016 berjumlah 17.2 juta ringgit kepada Pusat Pengutahuan Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan PPZ Mawib. Cek zakat perniagaan itu disampaikan pengerusi kumpulan PNB Tan Sri Abdul Wahid Omar kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Jamikir Baharum di Kompleks Islam Putrajaya. Zakat perniagaan oleh PNB ini tidak meliputi agihan pendapatan untuk pemegang akaun unit amanah yang melabur dalam tabung dikendalikan oleh Amanah Saham Nasional Berhad ASNB. Kita mempunyai jumlah perbelanjaan sebanyak 266 bilion ringgit
yang dilaburkan kebanyakannya di dalam negara, 98%, dan hanya 2% dilaburkan di luar negara. Dan sebagian besar daripada dana ini datangnya daripada 13 juta pelabur-pelabur ASMB, termasuklah ASB, ASN dan sebagainya. Pemegang kaun unit-unit amanah yang dikendalikan AASB dinasihatkan untuk melunaskan sendiri zakat bagi pelaburan dalam setiap unit amanah yang berkenaan. Menurut Dato' Sri Jamikir Baharum, kira-kira 22,000 asnaf di seluruh Kuala Lumpur menerima bantuan zakat hampir RM200 juta ringgit yang diagihkan setiap bulan secara deposit. Ini belum campur lagi, ada 28 produk kita ataupun 28 skim untuk pembayaran kepada sama ada orang nak ngaji dalam bentuk one-off ke, bayaran bulanan dalam bentuk bantuan dia nak ngaji beasiswa ke, ataupun dalam bentuk untuk tujuan pakaian sekolah ke, termasuk untuk kita bagi peralatan keperluan sekolah. Semua ni ialah untuk menyantuni balik pulangan. Apa yang tuan-tuan sampaikan, yang Tan Sri Wahid bawa hari ini daripada PMB, kami pulangkan dalam bentuk yang seperti ini. Orang ramai di sekitar bangunan Terminal 1 Seremban gempar tengah hari tadi apabila kira-kira 13 buah motosikal musnah dan 3 lagi rosak dalam kebakaran di kawasan meletak motosikal di tingkat 3 bangunan tersebut. Pegawai dari Balai Bomba dan Penyelamat Seremban, Razali Abdul Kadir, ketika dihubungi berkata, seramai 18 anggota dari Balai Bomba Seremban bersama 2 jentera bergegas ke lokasi kejadian setelah menerima panggilan kecemasan. Sejurus tiba, pihaknya mendapati api sedang marak dan telah memusnahkan hampir 15 buah motosikal. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan dan punca kebakaran serta nilai kerugian masih disiasat. Sebuah rumah kedai jenis 2 tingkat musnah dalam kebakaran di Jalan Abang Galau Bintulu pada awal pagi tadi. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Gambar kejadian telah dihantar melalui email dan menurut Komander Operasi Kanan dari Balai Bomba dan Penyelamat Bintulu, Muhammad Isha Amran, 2 jentera dengan 14 anggota digerakkan ke lokasi bagi mengawal kebakaran. Laluan yang sempit disebabkan banyak kenderaan diletakkan di bahu jalan menyukarkan anggota bomba untuk sampai ke lokasi kebakaran. Api dikawal sepenuhnya pada pukul 3.25 pagi. Punca kebakaran sedang disiasat. Baik, berita dari Sabah. 3.7 juta ringgit bantuan allowance sara hidup nelayan diagihkan kepada para nelayan di Sabah. Dan untuk perkembangannya, kita bersama Nur Razimah Radik di sana. Razimah, silakan. Terima kasih Fiona. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Seramai 12,000 nelayan di negeri ini menerima bantuan allowance sara hidup nelayan secara tunai yang melibatkan peruntukan berjumlah 3.7 juta ringgit pada tahun ini. Bantuan tersebut yang dilaksanakan sejak 2008 merupakan antara inisiatif kerajaan untuk meringankan beban kos sara hidup golongan berkenaan. Lebih 1,000 nelayan sekitar Putatan, Kota Kinabalu dan Sepanggar turut menerima bantuan allowance sebanyak RM300 setiap bulan itu. Saya menggunakan untuk membeli minyak ataupun itu pukat, kerana pukat mahal sekarang kan, lebih daripada itu lagi kita tambah sendiri. Jadi kalau kami turun pergi laut, kadang-kadang kami dapat, kadang-kadang tidaklah. Untuk belanjaan harian lah, untuk tambah-tambahkan rezeki dari laut. Sama untuk kan keperluan juga harian lah, untuk yang beli-beli pakaian gitulah. Untuk secara untuk keluarga lah, habis pendapatan kami pun untuk cukup-cukup makan saja. Okay. Ya, jadi kami paksa untuk penerimaan ini untuk keluarga kami lah. Majlis penyerahan bantuan allowance ini disempurnakan timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Panglima Haji Yahya Hussein. Ketika ditemui media selepas majlis ini, Datuk Yahya menyatakan pihaknya akan mengemukakan permohonan untuk membina kompleks pendaratan ikan di Putatan kepada Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani dan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, LKIM, untuk kelulusan. Kerajaan negeri menyediakan tanah seluas 20 hektar
untuk tujuan tersebut bagi memudahkan nelayan tempatan di Putatan mendarat dan memunggah hasil tangkapan laut mereka. Sebuah sekolah menengah kebangsaan SMK akan dibina di Tamparuli bagi menggantikan SMK Pekanabalu yang terletak berdekatan lereng Gunung Kinabalu dihentikan pembinaannya berikutan faktor keselamatan. Sekolah baharu itu akan dibina di tapak baharu di Kampung Giok bersebelahan dengan Sekolah Kebangsaan SK Giok Tamparuli. Menurut Menteri Pendidikan Malaysia Dato' Sri Mazhir Khalid, Jabatan Mineral dan Geosains Malaysia telah pun menjalankan kajian dan mengesahkan tapak baharu berkenaan selamat untuk tujuan pembinaan. Projek berkenaan akan dimulakan selepas selesai proses penyerahan tanah adat NCR oleh 5 daripada 15 pemilik tanah terlibat serta reka bentuk sekolah ditetapkan. Kita kena tengok pada desain lah. Desain ni saya cadangkan tidak payah bangunan tinggi tu. Maknanya dia buat sistem yang bawah saja. Biar blok dia banyak tapi dia satu-satu blok tu satu mana setingkat macam ni lah dia lebih kurang. Dato' Sri Mazhir menyatakan demikian dalam sidang media selepas melawat ke tapak baharu sekolah berkenaan. Turut hadir Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Dato' Sri Panglima Wilfred Madius Tangau. Projek pembinaan SMK Nabalu dimulakan pada tahun 2012 di kawasan seluas 8 hektar dan terpaksa digantikan pada tahun 2014 selepas diisytiharkan tidak selamat oleh Jabatan Mineral dan Geosains Malaysia. Terdahulu, Dato' Sri Mazhir turut melawat SK Mengkabung Tuaran yang merupakan sekolah perintis pelaksanaan program inisiatif pendidikan sains berasaskan inquiry IBSE. Sebuah sekolah menengah SM Sains dicadang diwujudkan di daerah Tuaran bagi memenuhi keperluan pelajar aliran sains di negeri ini. Setakat ini hanya terdapat dua SM Sains di negeri ini iaitu di Kota Kinabalu dan Lat Datu. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Dato' Haji Haji J. Haji Nor berkata, cadangan tersebut akan dikemukakan kepada Kementerian Pendidikan untuk tindakan lanjut. Beliau berucap merasmikan program perkampungan ilmu tingkatan 3 dan 5, Soaring Upper Tingkatan 4 Anjuran Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG dan SM Sains Sabah di Tuaran. Dalam perkembangan berkaitan, pada masa ini para pelajar SM Sains Sabah ditempatkan sementara waktu di Institut Perguruan Guru IPG Kent, Kampus Lama Tuaran, sementara menunggu kerja-kerja pembinaan sekolah terbabit di Kota Kinabalu siap sepenuhnya. Dalam majlis ini, Dato' Haji J turut meluluskan peruntukan sebanyak RM20,000 sebagai tambahan untuk membeli sebuah van bagi kegunaan sekolah tersebut. Pemain industri di negeri ini perlu berani menghadapi perubahan berikutan kemajuan teknologi dengan melaksanakan inovasi untuk meningkatkan sistem penyampaian dan pengeluaran produk atau perkhidmatan mereka. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian Dato' Sri Panglima Raymond Tan Shukia berkata, langkah ini penting untuk terus berdaya saing dan relevan dalam persekitaran dunia digital dan internet. Beliau berkata dalam sidang media selepas melancarkan bengkel Indeks Inovasi Korporat Kebangsaan NCII di Wisma Perindustrian Kota Kinabalu. Bengkel NCII yang julung kali dilancarkan di Sabah dengan kerjasama Kerajaan Negeri dan Agensi Inovasi Malaysia AIM ini bertujuan menggalakkan pengurusan inovasi selain menyediakan satu mekanisme yang dapat membantu syarikat untuk menjalankan pelaburan dengan lebih berkesan. Bengkel ini dihadiri 20 peserta dari sektor swasta, agensi dan jabatan Kerajaan Negeri. Telekom Malaysia Berhad TM sedia menjalankan tanggungjawab untuk mewujudkan sebuah masyarakat yang maju di Sabah dengan memberi kesedaran mengenai kepentingan penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi ICT. Pengurus Besar TM Negeri Sabah, Sukuria Masri berkata, Sabah mempunyai banyak potensi dalam bidang ekonomi tetapi masih terdapat syarikat di negeri ini yang menggunakan kaedah perniagaan secara konvensional. Harapan kita di Sabah ini untuk memperkasakan ICT. Because kita nampak ICT ini salah satu daripada cara kita untuk lebih maju lagi. Tapi yang ini special sikit sebab ini untuk enterprise yang lebih besar dengan government. Dan produk dia pun memang lagi canggih, lagi hebat ya. Dan hopefully lah ya, with that now we can help them
dia punya bisnes tu lebih senang lagi untuk maju. Sukuria menyatakan demikian dalam sidang media selepas majlis pelancaran TMBS Vision 2017 di Kota Kinabalu. Program ini dirasmikan Pembantu Menteri Pembangunan Perindustrian Datuk Bolkiah Ismail, turut hadir Ketua Pegawai Eksekutif VADS Berhad Nizam Arshad. Kira-kira 40,000 perusahaan kecil dan sederhana PKS di Sabah telah melanggan perkhidmatan TM dan 27,000 daripada angka tersebut merupakan pengguna jalur lebar. Dengan itu, sekian berita N5 dari Sabah petang ini. Kembali kepada Fiona di Angkasa Puri. Silakan. Nur Hazimah Radit, terima kasih untuk perkongsian dari Sabah itu. Seterusnya, kita ke negeri Perak. Kerajaan Perak negeri sedang mengkaji mekanisme lain bagi mengganti penggunaan beg plastik dan polistrin. Kita terus bersama rakan penyampai Nur Ain Abu Bakar untuk paparan berita selanjutnya. Ya, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Perak menangguhkan larangan penggunaan beg plastik dan polistrin yang sepatutnya dikuatkuasakan mulai 1 Jun ini. Penangguhan itu dibuat bagi memberi ruang kepada kerajaan negeri melakukan kajian menyeluruh mengenai larangan berkenaan. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata, kerajaan negeri tidak boleh melarang penggunaan plastik dan polistrin tanpa memberi penyelesaian alternatif walaupun pengumuman mengenai larangan itu dibuat tahun lepas. But the most important thing here that is I have in fact we discussed in the ASCO meeting. I think further study need to be done to be carried out. Dr. Amin has been given the task to look into it, and I hope that proper studies with all the stakeholders also must come in together to look into this. Yeah. Beliau ditemui selepas merasmikan sambutan Hari Guru peringkat negeri Perak di Seri Iskandar. Jelasnya, kajian yang sedang dibuat itu turut mengambil kira kesan larangan bahan berkenaan di negeri-negeri yang telah melaksanakannya. Perak menjadi lokasi pertama penganjuran program #negaraku, seminar media sosial peringkat negeri. Ia bertujuan memberikan kefahaman dan kesedaran kepada orang ramai berhubung isu-isu yang bersangkutan dengan ancaman media sosial. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kesenian Kebudayaan Komunikasi dan Multimedia Negeri, Datuk Noli Ashirin Muhammad Razi berkata, program itu merupakan anjuran Jabatan Penerangan Negeri Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia SKMM, Jabatan Penyiaran RTM serta jabatan dan agensi lain. Banyak jenayah yang berlaku melalui media sosial ini yang sebenarnya datang daripada kejahilan kita sendiri. Jadi kita minta semua orang untuk berkongsi maklumat yang ada, bukan saja di peringkat diri dan keluarga tetapi bersama rakan-rakan lain. Beliau ditemui selepas merasmikan program berkenaan di Auditorium RTM Perak di Ipoh. Seminar yang dihadiri lebih 1,500 orang itu membincangkan isu-isu semasa seperti kumpulan penganas IS atau militan Daesh, jenayah seksual kanak-kanak, transformasi 2050 dan maklumat dari portal sebenar.my. Pengambilan Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM, bagi prajurit muda melibatkan syarat kemasukan di peringkat diploma dilihat membantu melahirkan anggota yang lebih cekap. Panglima TUDM, Datuk Seri Afendi Buang berkata, pendekatan itu juga sebagai memudahkan sesi pembelajaran yang melibatkan penggunaan teknologi. Kita ini adalah untuk membuat kesinambungan dengan pelan transformasi kita, Air Force Next Generation, untuk melatih ataupun memantapkan lagi kita punya tenaga kerja. Datuk Seri Afendi ditemui pada Majlis Istiadat Pemberisan Taman Latihan Prajurit Muda di Ipoh. Seramai 358 prajurit muda TUDM berjaya menamatkan latihan asas prajurit muda yang diadakan di Institut Latihan Tentera Udara Ipoh selepas menjalani latihan selama 24 minggu. Sekian dahulu berita dari Perak untuk N5 hari ini. Kembali semula ke Angkasa Puri untuk laporan berita seterusnya. Terima kasih, Nur Ain. Jasa dan peranan para guru dalam merealisasikan falsafah pendidikan kebangsaan sekaligus membangunkan pendidikan dan sosioekonomi perlu dihargai semua pihak. Selain mendidik, guru juga berperanan memotivasikan pelajar dan masyarakat untuk menceburi bidang industri pertanian dan agro makanan.
Demikian dinyatakan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Dato' Sri Ahmad Syabri Cik ketika meraikan para guru dalam majlis sambutan Hari Guru peringkat Kemaman. Jelas ahli Parlimen Kemaman itu, kejayaan guru-guru di daerah itu dalam mendidik murid terbukti apabila terlalu banyak kejayaan cemerlang dicapai dalam bidang kurikulum dan kokurikulum bukan sahaja di peringkat negeri tetapi juga kebangsaan dan antarabangsa. Amanah yang sopan santun yang memenuhi semua ciri-ciri insan yang baik dan tak mungkin ianya dapat dibuat tanpa ada kekuatan dari segi pendidikan. Sebab itu guru memainkan peranan yang cukup penting dalam pembinaan karakter masyarakat kita semua. Guru-guru di daerah Kemaman juga katanya berjaya membantu menarik minat masyarakat menyertai bidang pertanian sehingga berjaya melahirkan ramai usahawan tani dan agromakanan. Jasa dan sumbangan guru-guru di Kemaman juga telah membantu daerah itu memenangi anugerah piawaian emas dalam pengurusan bencana banjir di Geneva dan telah dicontohi di peringkat kebangsaan. Sambutan Hari Guru 2017 peringkat daerah Kemaman di Sekolah Menengah Imtiaz Yayasan Terengganu di Kijal semalam adalah yang terbesar pernah diadakan dihadiri semua 4,500 guru dari seluruh daerah. Bekas guru Rabia Abdul Samad berusia 60 tahun dinobatkan sebagai tokoh guru daerah Kemaman 2017. Rabia turut menerima hadiah wang tunai RM2,000, sepasang persalinan, plak dan sijil. Bertemakan Back to Kampung Life, Keriang Hill, lokasi percutian di kaki Gunung Batu Kapur, Gunung Keriang, yang membolehkan pengunjungnya mengimbau suasana desa. Laporan mengenai resort perkampungan dalam kawasan Bandaraya Alostar itu bersama-sama Rusia Abdul Hamid. Terletak kira-kira 10 km dari Bandaraya Alostar, Keriang Hill mempunyai pemandangan yang memukau dengan hamparan sawah padi. Ia diserikan dengan 15 pondok rumah kampung yang dipindahkan dari beberapa daerah dan diabadikan dengan nama Pondok Anak Bukit, Pondok Gunung, Pinang Tunggal, Temoyong, Teluk Kecai dan Kurung Hitam. Tengku Temenggung merupakan pengerusi eksekutif kepada syarikat yang menjadi operator di sini iaitu Keriang Hill Resort Sdn Bhd, yang mana semua ini adalah hasil idea daripada dia sendiri. Yang unik macam dalam ucapan saya. Selain suasana desa, dataran Keriang menyediakan kemudahan untuk majlis kerajaan seperti majlis perkahwinan yang boleh menampung lebih 1,500 tetamu. Yang datang juga akan dapat menyamu mata dengan keindahan suasana persekitaran Keriang Hill, yang mana mungkin pemandangan pada waktu siang akan lebih berbeza pada waktu malam lah. Waktu malam akan dilimpahi dengan lampu-lampu hiasan, yang mana kaki gunung juga akan turut dipancarkan lampu, yang mana benda tu akan. Restoran The Puteri pula menyajikan pelbagai jenis masakan tempatan dan barat serta diserikan dengan alunan muzik oleh kumpulan muzik tempatan. Untuk peminat sukan lasak pula, Keriang Hill menawarkan pakej mendaki gunung dan meneroka gua. Lagi satu yang best Keriang Hill ni, biasalah anak muda, jiwa ekstrim, nak rasa hiking, caving. Di sini tawarkan kan, tu harga pun berpatutan untuk hiking, RM50. Betul. Bila naik hiking, bila sampai kat atas tu kita boleh tengok view, banyak view kita boleh tengok daripada Al-Bandar Al-Ostar, kita boleh tengok belah ni, belah sini pun kita boleh tengok benda-benda lain. Keriang Hill dirasmikan Sultanah Kedah Tuanku Hajah Haminah Haji Hamidun 16 Mei lalu. Jauh dari kesibukan kota raya, dirupi dengan pokok-pokok yang merindang dan saujana mata memandang di sawah padi yang menguning. Keriang Hill merupakan satu destinasi yang mesti dikunjungi. Ia bertepatan dengan slogannya Back to Kampung Life. Rusia Abdul Hamid melaporkan untuk Berita RTM.
Sultan Kedah Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah dan Sultanah Kedah Tuanku Hajah Haminah berkenan berangkat ke majlis santapan malam meraikan skuad Lang Merah yang menjuarai Piala FA 2017. Majlis diadakan di Dewan Santapan Istana Anak Bukit Alostar Kedah. Turut berangkat Raja Muda Kedah Tan Sri Tunku Salihuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah, Tunku Temenggung Kedah Tan Sri Tunku Puteri Intan Safinas Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah dan Tunku Laksmanah Kedah Tan Sri Tunku Abdul Hamid Tahni almarhum Sultan Badlishah. Hadir bersama Menteri Besar Dato' Sri Ahmad Bashir Ahmad Hanifah yang juga Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA dan Barisan Pengurusan KFA. Tuanku Abdul Halim turut berkenan menyerahkan imbuhan berjumlah RM20,000 setiap seorang membabitkan jurulatih, penolong jurulatih dan kesemua pemain. Kesemuanya berjumlah RM448,000. Baik, seterusnya kita ikuti laporan cuaca semasa bersama pegawai yang bertugas. Silakan. Terima kasih kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat corak pergerakan tiupan angin di rantau negara. Pada masa kini dapat diperhatikan rantau negara masih lagi menerima pengaruh angin dari baratan dengan kelajuan sekitar 20 ke 30 km sejam. Walau bagaimanapun di sekitar perairan Phuket, angin masih lagi bertiup kencang dan dengan kelajuan 50 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencecah ke 3.5. Sehubungan itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran kategori pertama di perairan Phuket. Keadaan ini boleh berbahaya dan juga memberi risiko tinggi kepada aktiviti bot-bot kecil dan juga sukan rekreasi laut. Seterusnya kita beralih pula ke paparan imej satelit. Diperhatikan, kelompok awan aktif lebih tertumpu di sekitar utara dan juga selatan Semenanjung, manakala di bahagian Tawau dan juga Limbang dan mengalami keadaan yang agak sama. Untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih terperinci, kita teruskan dengan melihat paparan imej Gema Radar. Melalui paparan ini diperhatikan hujan dan ribut petir di satu dua tempat lebih tertumpu di sekitar timur Semenanjung dan juga pedalaman Semenanjung. Keadaan ini dijangka akan berterusan sehingga lewat petang nanti. Manakala di negeri Sabah pula, hujan di satu dua tempat sedang berlaku di bahagian Tawau dan juga pedalaman Sarawak. Kami menjangkakan keadaan ini akan berterusan sehingga awal malam nanti. Seterusnya, sebelum kita berpisah, kita ikuti ramalan cuaca ramalan cuaca malam ini untuk bandar-bandar utama seluruh Malaysia. Sekian sahaja dari saya, Syafina Ramli. Assalamualaikum. Jalan Tunku Abdul Rahman sering menjadi salah satu tumpuan warga kota mencari juadah berbuka puasa dan persiapan raya. Apa kata kita saksikan visual sekitar persiapan aktiviti perniagaan menjelang Ramadan. N5 berakhir di sini. Salam hormat dan salam satu Malaysia.